Maraton. Apa rasa dia, Kak? Manis. Lagi. Hai semua, kakak nak tunjukkan cara membuat poli ubi kayu. Sedap. Sebuk kata negeri Kelantan penuh dengan seni. Apa rasa dia, Kak? Manis. Lagi? Sedap. Sedap. Apa nama dia? Poli? Poli. Ubi kayu? Ubi kayu. Berapa kali Kak makan? First time? First time lah, kan? Makan kat sini? Ha. Okey lah. Bye-bye. Bye. Jangan lupa like dan share. Subscribe channel YouTube Mami Kakak, ya. Bye.